Icha yang Taiwan kah? mari mari kalah, jangan nangis eh. Oh Icha, ya. Icha, Cuy, sekejap. Sekejap, nanti apa Iwan? Nak bawa sekarang ke Icha? Apa? Nanti lah by one. Nak by one dengan work sekejap. Okay, okay, pergi, pergi, pergi dulu. Nak ikut. Ah, ya, ya, ya. Aduh. Eh, sisa, baiklah. Mana Ica ni? Mana Sin? Selamat malam, selamat malam. Pecah apa? Fatin Amisa. Jangan kalah ke? Bang, saya takkan kalah. Berapa yang lagi dua? Ada dua. Team match, let's go. Money, Johnny. Kenapa lo tak ada pakai ni? Mana Ica? Mana Ica duk? Dekat base tu. Mana Ica? Snap? Okay. Ah, mana Ica? Ica kat base. Buat apa? Ica buat apa Ica? Ica buat apa Ica? Kat tengah bawah ni. Tu pergi kat Ica sekejap. Korang main bawah ni? Haa. Ah. Okay, kena bawah. Eh, kat tengah bawah ni? Kenapa ada ni? Ah, tak, tak, tak. Dia spectator, spectator. Okey, jom, jom. Tak tahu kita jadi apa. Semula, semula, lalu, semula, lalu. Semula, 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 semula. Oh, bebas eh. Ah. Cover me. The blue team has scored for the first time. Kalahkan dia, okey? Okey. Okey. Cahaya. Reloading. Sakit dah. Oh. Sakit. Sakit. Muhammad, thank you. Semoga rezeki. Uzi ke Vera? Cross counter. Dua-dua okey. Kalau siapa tembak kena, dia menang. Hey, orang empat eh. Laju dah. Empat lelaki. Oh, wah. Satu pula. Ayah. Buat yang terbaik ke? Tak. Nanti macam nangis ni. Reloading. Kesakitan kah? Cover me.
aku mah. Ane atas. Boleh balik. Reloading. Cover me. Oh sakit. Oh wow. Wuih sakit ni Cha. Okay aku tambah promote page boleh. Thank you Zazi. Kau di game X. Terima kasih. Reloading. Enemy down. Eh tak sempat tembak dah mampu. Sakit ni Cha. Sakit. Aku pasal team missus rata masa skin PMCO sebab enemy team mark. Then don't toxic team missus. Oh. Sebab macam mana? Half of the match is over and the blue team is in the lead. Dia orang smart macam mana pun. Takkan dapat masuk game PMP eh. Tahu ke siapa Pak Was pernah Ica? Touch is good. Kamu tak tahu lagi. Saya tak kisah sangat eh orang ni. Hey! Apa ni macam macam curi? Enemy down. Ten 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 ten. Cover me. Hey. What for? Oh, wah. Eh. Okay, kalau dia kalau suruh cakap I love you, okay. Okay, siap. Ica, kalau you kalah dengan I cakap I love you, okay? Hei, ni semangat ni. Wah, tak bagi lu menang. Ica, kalah I love you, okay? Oh. Ten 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 ten. Where are you now? You want to play Cortana, ya? Yeah? Oh, cloud pula. Wei, mana ada main weapon? Aku perlu otak dia lah. Hai. Tembak aku dulu, Ica. Ting, ting, ting. Nice shot! Reloading! Yo Allah. Ah. Kamu pasal selalu menang, mana boleh kalah, betul? Dia kalah kan Ica. Santai, santai. Saya menang, saya menang. Boleh.
Ay, va, va, va. Cover me. Oh, what I kill you. Oh, what I kill you. The red team leads with 30 seconds left. Reloading. Cover me. ¡Y ya me tiempo! ¡Ah! ¡Ah! ¡Feliz puya, tío! ¡Muca! Muka aku, aku dah tak mana. Aku dah tak mana muka aku gila. Okay. Eh? Nak kapal. Yeah, sebab you menang dengan saya. Nak kapal. Okay. Sebab you menang dengan saya. Okay. Okay. Binatang KL, I tambuh. Okay, thank you.